Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okay. So hari ini kita akan bincangkan soalan past equations bagi chapter thermochemistry. Okay, so jom kita start. Okay, so dekat screen dia ada tulis. Okay, so this is for question number 1. Combustion of 1 mole butane gas. 1 mole of butane gas C4H10 involve 2874 kilojoule of heat. Okay. So the first question is to write a thermochemical equation for the combustion of butane. Okay. Mana sini pun. Right. So number 1, dia minta thermochemical equation for combustion. Okay. So by the definition of combustion, heat release when 1 mole of butane for this question completely burn in oxygen. Yeah, definition dia kata heat release. So, bila heat release, you punya delta H should be akan dapat nilai negatif lah. Okay. So, butane given the molecular formula is C4H10. Combustion of butane gas. So, symbol is gas. Okay. So, react with oxygen gas to produce. Okay, so carbon burn, dia akan dapat CO2. Hydrogen burn in oxygen, so will produce H2O. Okay, so kita nak balancekan chemical equation. Right, so carbon ada 4 kat sini, so dia akan jadi 4 CO2. Hydrogen ada 10, so kat sini 5. And then oxygen 428 ada 5 85 13, so therefore kat sini 13/2. Okey, kemudian jangan darab 2 tu, biarkan dia 13/2 sebab by definition dia kata heat release when 1 mole of substances. So in this question our substance is butane, so butane mesti 1 mole. Ini wajib. Tak boleh tukar. Right? So, jangan multiply the whole equation by 2. So, kita dah ada equation, dah ada phase symbol. Yang belum letak cuma dia punya nilai delta H. Right? So, the delta H is equal to. So, dia ada 2874. So, negative 2874 unit kilojoule per mole. Okay, so ini jelah kot untuk nombor 1. Tak apa dah. Senang je. Kemudian nombor 2, calculate the mass of butane that must be burned in order to increase 1.56 degree Celsius of 1000 gram water in a bomb calorimeter with a heat capacity of 958 joule per Celsius. Tidak ada lah. Okay, kita listkan dulu. Right, so for number 2, what we have is, okay, dia suruh cari mass butane. Mass C4H10, this one unknown. And then given to us is delta T 1.56 degrees Celsius.
mass water 1000 gram YS. Mass butane BKP bomb calorimeter heat capacity. And then heat capacity for calorimeter is 958 joule per Celsius. Okay, so it, the black color adalah data yang diberi dalam soalan. Okay, kali hijau. So, bila kita melibatkan air, so kita mesti ada specific heat capacity for water. Okay, so, water punya heat specific capacity adalah 4.18. Sekejap, saya tengok dia punya apa tu? Constant. Macam ya. Okay, 4.18 joule per gram per Celsius. Itu je lah yang nak kena tambahan. Okay. Question asked, calculate the mass of butane that must be burned in order to increase 1.56 water in a bomb calorimeter with the capacity of inert. So what we need to do is, alright. So the concept of calorimeter is heat release. Is equal to heat absorbed. Then we need to define lah siapa yang release. So heat release by x gram of C4H10. Kita tak tahu how many, sebab itu yang kita nak cari. So basically ini adalah kita punya x. Okay. Equal to heat absorbed by, so siapa yang akan absorb heat ni? Since we have water, so kita akan absorb oleh air. Plus kita ada heat capacity of calorimeter, so absorbed by calorimeter. Calorimeter akan sentiasa absorb heat. Kecuali kalau soalan tak bagi nilai heat capacity of calorimeter. Dia abaikan je lah. So kalau C besar, C kecil ini, C besar ini heat capacity, C kecil for calorimeter. So kalau ini diberi dalam soalan, and then calorimeter akan absorb heat. Okay, kalau dia tak bagi nilai C ni walaupun soalan tu mention calorimeter, then abaikan untuk calorimeter. So ini adalah heat capacity. C kecil ni for calorimeter. Okay. Ini adalah specific heat capacity. W is for water. So ini should be dah diajar dalam you punya tutorial or maybe dalam you punya lecture notes sudah ada. Okay. Jom kita sambung. So ini kita tak tahu lagi how many gram. So kita biarkan dia sebagai huruf Q equal to water, since water given to you specific heat capacity. So the formula must be MC delta T plus calorimeter pula dia bagi dalam bentuk heat capacity, tak ada gram. So bila tak ada gram, C besar delta T. Okay, then we just substitute the value. Water is 1,004.18 delta T 1.56 plus C untuk calorimeter 958 times delta T sama 1.56. Okay, so jawapan akan dapat. Times 4.18 times 1.56 plus 958 times 1.5
So Q akan dapat 8015.28. Ini joule ke kilojoule? Nah, ini punya ini joule. So ini adalah joule. Okay. So kita nak cari untuk how many grams. Okay. So haba yang diabsorb oleh air dengan kalorimeter adalah banyak ni. 8015.28. So equivalent to 8.015 kilojoule. Okay. So this is the amount of heat absorbed by H2O plus calorimeter. Equivalent to heat release by unknown gram of C4H10. Okay. So kat sini kita dah boleh buat kita punya perbandingan. Nak banding dengan siapa? Dekat atas ni. Jadi kita dah buat 1 mole of C4H10 akan release sebanyak 2874 kilojoule. So itu untuk 1 mole lah. Okay. So ini untuk how many mole? Kita boleh buat kat sini. So X gram equivalent to 8.015 kilojoule. X gram pula. Takkanlah X lagi. Biar dalam untuk mole dulu. X mole banyak tu. Kalau 1 mole equivalent to apa tadi? Nah, soalan. Soalan 2874. 2874 kilojoule. So X equal to 8.015 bahagi dengan 2874. 2874 telah darah silang. Itu bagi. So kita akan dapat 2.788 eksponen negatif 3 mol C4H10. So dia punya mass equivalent to 2.7888. Oh, terlebih 8. Kurangkan 1. Kita cuma nak 4 angka bererti sahaja. Jangan panjang-panjang. 29 lah. Eksponen negatif 3 darab dengan molar mass. Carbon 4. 20 darab 4. 48 tambah 10. 58. Times 58. 2.789 eksponen negatif 3 times 58. Kita dapat 0.16 17 gram. Okay. So ini dia punya mass. Okay, so daripada atas ni tadi. So, heat released by unknown mass of C4H10 equal to heat absorbed by water plus calorimeter. And then we calculate the mass, sorry, the heat absorbed by water and calorimeter. From there, we compare with the info given in question number 1A. Okay. 1 mole of C4H10 released 2874. So, kalau kita ada 8.105, dapat how many mole? Kita dapat mole baru kita convert kepada gram. Okay. So ini untuk question nombor A1. Mana saya punya pasir punya buku lah. Okay. Jom kita masuk nombor B. B, B, C, 1, B.
Okay, number B1, based on the data given in table 1, construct an energy cycle diagram for dissolution of lithium chloride. Okay. Dissolution ni maksudnya kita nak buat solution. Form solution. Okay. So given the lattice energy negative, so dia pergi dekat sini negative sign. So negative sign bermaksud ini adalah lattice energy formation. Dissolution ni adalah itulah apa solution hydration dengan kedua-dua hydration. Okay. So which of the salts LiCl or KCl we have dekat salt kemudian? So untuk B1 for B1, apa yang awak nak kena buat dulu yang pertama is you need to write down your chemical equation based on the name of the process given. Okay. So saya label ini sebagai A, B, C, D. Okay. So equation for A is, dia adalah negatif. So Li plus gas plus Cl minus gas to produce LiCl solid. Okay, so saya letak dekat sini dia punya enthalpy saya siap. Negatif 846 kilojoule per mole. Kemudian untuk B, tak ada dissolution of lithium chloride. So, we start with LiCl solid to produce Li plus aqueous and Cl minus aqueous. Ini kalau awak dah mahir, awak boleh terus straight away buat you punya cycle sebenarnya. kilojoule per mole. Soalan C adalah hydration Li. Hydration meaning from Li plus gas convert into Li plus aqueous, similar to hydration Cl. Cl minus gas convert into Cl minus aqueous. Negative 510 kg mole minus 1 negative 413 kilojoule per mole. Dia bagi semua data, dia suruh buat apa je ni? Oh, dia suruh lukis cycle je. Tak dikira-kira pun. Okay. Alright, so dia punya cycle akan jadi, so kebiasaannya untuk buat cycle, saya akan start, saya lah. Okay. Saya akan start dengan lattice energy kat atas. So dia punya energy cycle. Okay. Energy cycle. So saya akan start dengan lithium plus gas plus Cl minus gas to produce LiCl solid. Okay. So ini cycle yang pertama dan nilai dia tadi negatif 846 kilojoule per mole. Okay. So ini yang pertama daripada yang A. A kata dah. Kemudian you boleh ambil daripada B atau you boleh start daripada C. Saya akan start dengan C punya. Yeah. Saya akan ambil C dulu. Lithium plus gas. So ini pun adalah lithium plus gas. So lithium plus gas turun ke bawah, dia akan dapat lithium plus aqueous. Nilai dia dah negatif 510. So negatif 510 kilojoule per mole. Okay. And then saya akan ambil Cl pula. Cl minus gas. Sama dengan yang ni. Cl minus gas. So Cl minus gas turun ke bawah
dia akan dapat CL minus equals dia punya delta H negatif 413 kJ mole minus 1. So yang belum guna cuma equation B. So equation B start with NiCl solid yang hujung ni to produce aqueous yang bawah ni lah. Okay. So daripada solid ni dia pergi ke aqueous kat sini. Okay. And dia punya delta H is negative 510. Negative 510 kilojoule per mole. Alright. So rasanya ini je yang nak kena buat. Okay. Kemudian, which of these salts, LiCl or KCl, would have larger lattice energy? So, between these two, okay, nombor dua, B2, between LiCl and KCl, which one has higher lattice? Okay, so Cl dia sama. So, both Cl minus ion. Okay, so Cl tak ada kaitan. Yang bezanya cuma, okay, so apa yang membezakan dia dalam dua ni, kita ada Li plus. Kita nak comparekan dengan K plus. Walaupun lithium dengan potassium. So which one has bigger size? Which of these two bigger atau soalan apa? Larger lattice. So larger lattice saya tukar kepada smaller size. Right. Bila lagi kecil you punya size, bermaksud lagi kuat you punya nucleus attraction forces. So Z. Kalau you masih lagi ingat SEM 1 kita ada Z. Smaller size, stronger Z. So, lagi kuatlah you punya lattice energy. Lebih besar lattice. Okay, so lithium should be pada period ke hydrogen, lithium, sodium, potassium kan. So, hydrogen satu, lithium pada period kedua. So, Li pada second period. Potassium pada period keempat. So, siapa yang lebih kecil, yang ni jawapan dia mesti adalah Li plus. So, soalan tanya which one would have larger lattice energy, jawapan dia akan jadi LiCl. Has bigger lattice energy. Reason dia, because size of lithium plus ion is smaller than K plus ion. Oh, juga boleh kata size of lithium is smaller than potassium. Tak ada masalah. Kalau tak tahu dia nak buat ion positif ke dua positif, tanyalah size of lithium, tulis je. Size of lithium ion is smaller than potassium ion. Spelling lah. Yeah? Right. So, itu untuk question B. Selesai B. Should be, ada lagi tak B? In case, dalam exam markah dia lebih daripada 2, okay, biasanya markah dia kat sini je. Kalau soalan ni, normally, mana ni? Pen saya ni. Markah dia kat sini, which one has bigger size? Jawapan dia, yang ni satu, Li. Ini dia reason, markah dia 2. Satu. In case, markah dia more than 2, you tambahlah. Okay. So, smaller ion has stronger K
effective ataupun attraction nuclear charge. So saya tambah kat tepi ni, in case kalau makan dia 3, jarang more than 3. Biasanya 2. Jadi kita jarang lah. Smaller size have stronger. Zeh, beli kita tulis Zeh. Okay, passion je lah. Nampak Zeh boleh juga lah, tapi itu sen satu je kan. Okay, stronger passion, stronger attack. PR ACT, stronger attraction. So ada daya tarikan yang kuat antara between Li plus and Cl minus. Yes, sebab dia mesti daya tarikan antara positive charge dengan negative charge. Lagi kecil dia punya daya tarikan, lagi kecil pula. Lagi kecil dia punya size, lagi kuat dia punya attraction forces. Okay. Kalau dia sebut Zeh, nanti itu adalah daya tarikan antara nukleus dengan valence electron, itu Zeh. Tapi yang kita nak dalam lattice adalah daya tarikan between positive charge ion dengan negative charge ion. So better guna yang ni lah, strong attraction between lithium plus and Cl minus. Cuma dia punya konsep, you boleh relate balik dengan SEM 1. Okay. Yang hitam tu tambahan, in case markah dia more than 2. Biasanya markah dia 2 je. Siapa lebih besar, and then apa punya reason 1. Kalau markah dalam exam tu dia bagi markah more than 2, tambah lagi sikit explanation. Biasanya tak adalah lebih daripada 3. Right, settle nombor 1. Kita ingat ke nombor 2. 2 ada satu soalan sahaja. Alright, point number 2. Define standard enthalpy of combustion. Yang kedua, enthalpy of combustion of benzoic acid is blah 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 blah. Okay, number 1, define standard. So dia mention the word standard. Okay. So bila ada standard, meaning you kena include temperature and pressure dalam you punya definition. So, number 1, enthalpy of combustion is defined as heat release when one mole of substances is burn completely in excess oxygen at 25 degrees Celsius and 1 atm. Siapa yang maksud saya ni? Sekejap ya. Okay, settle. So, okay, yang ini 25 degree Celsius 1 atm, ini untuk define kepada standard condition. Kita diharapkan standard tu. Okay, number 2, the enthalpy of combustion benzoic acid negative 3226.7 kg per mole, 3.2 gram. So, enthalpy of combustion for benzoic acid. Dia bagi apa ni? C6H5COH. So, C6H5.
5COOH, nilai dia negatif 3226.8. Kg per mol. 13.2 gram benzoic acid completely combust. So dia punya mass C6H5COOH equal to 3.2 gram. Combust in a bomb calorimeter containing 2.0 kilogram of water. So H2O equal to 2.0 kilogram. The temperature of the water increase by 3.8. Delta T equal to 3.8 degrees Celsius. Calculate the heat capacity of calorimeter. So C besar for calorimeter equal to unknown. C kecil for water, ini constant, 4.18 joule per gram per Celsius. Ya, ini tak payah hafal. 4.1 ini memang dah diberi dalam you punya list of constant dekat depan kertas soalan tu nanti. Calculate the heat release of the, sorry, calculate the heat capacity of the calorimeter. Okay, so saya start dengan part ni dulu. Heat release equal to heat absorb. So heat release by 3.2 gram C6H5COOH. Heat absorb by, kita ada air, so water plus calorimeter. Sebab dia suruh cari heat capacity calorimeter. Since dekat sini kita dah ada dia punya mass, so kita boleh cari berapa dia punya nilai. Okay, kita boleh jadikan sebagai Q. Tidak apa. Mole untuk C6H5 ni equal to 3.2 divided by, malah mass pula nak kira-kira, 12 darab 6 tambah 5 tambah 12 tambah 16 tambah 16 tambah 1, 2, 2. So pendapat ni kena 0.02623 mol C6H5COOH. So daripada sini yang ni garis kat dulu, wah. So dia punya nilai heat release ataupun Q. So nilai Q equal to 0.02623 times with combustion negative 3226. So 3226.7 kilojoule. So saya akan dapat 0.0263 times 3226.7, 84.6363 kilojoule. So jadikan dia joule, 84.63.63 joule. So ini adalah heat release by
The amount of heat released by 3.2 gram C6H5COOH. Kenapa saya kata 3.2? Sebab ini adalah mol. Ini adalah mol daripada ni tadi. Mana tu pusing tu? Ha, tu. 0.0263 adalah mol daripada 3.2 gram C6H5COOH. Nah, so satu yang bawah ni 8463.63 joule ni is the amount of heat released by 3.2 gram C6H5COOH. Okay. So dia punya formula dia akan masuk balik kat sini. Q equal to absorbed by water, water mesti MC delta T plus calorimeter C delta T. So Q tadi kita dah dapat 8463, unit pun dah biarkan dalam joule. So 8463.63 joule equal to mass water. Kalau joule, mass akan jadi 2000. Kalau awak nak biarkan dia dalam unit kilojoule, boleh, tak ada masalah. But, you punya M kena jadi 2 kilo lah. Okay. So, kat sini, sebab di soalan satu kita dah buat dalam joule. Soalan ni saya nak tukar kepada kilojoule. Siap-siap. Okay. So, kalau nak guna kilojoule, saya akan guna nilai yang atas. Okay. So, 84.6363. Kilojoule equal to mass water, biarkan dia sebagai joule, mesti dalam kilo juga. Kalau awak guna kilojoule, mass mesti dalam kilo. 2 4.18. delta pula C tak ubah, sebab you punya C kalau you guna kilojoule, C nya akan jadi 4.18 kilojoule per gram per Celsius. Sorry. Kilojoule, kilogram. Sekejap. Saya nak kena betulkan ni. Okay. Kita biasa buat dia dalam unit joule. Celsius pula. Gram minus 1 dengan Celsius minus 1. Okay. If you are using kilojoule, so ini pun akan jadi kilojoule, mass akan jadi kilogram. Dan yang depan ni sama, tak ada beza. Okay. So yang ni saya sajalah gunakan dalam bentuk kilojoule, so ini akan jadi dalam unit kilogram. Ini akan jadi dalam unit kilojoule. Delta T tak ubah. Masih lagi 3.8. So kelas C untuk kalorimeter dengan delta T kita adalah 3.8. So, heat capacity for kalorimeter dia akan jadi 84.6363 darab 4.8 darab 3.8, dan bahagi dengan 3.8. So, akan dapat 13.3133 kilojoule per Celsius. Okay, kita tengok skema sekejap. Salah tak sekejap ni? Okay, sama je. Kita dapat 1.3 lah sama. Okay, saya cuma double check jawapan dengan skema saja. 2.6 dia punya mol, so sama. Jadi nak kena dapat nilai Q 84.63. Okay, itu sama. 84.63
2 darab 4.18 darab 2.8. Okay. So 84.6363 tolak angsa. Okay. Kena bahagi dengan 3.8. Salah. Salah kira kat sini. 13.913. Boleh cek. 2 darab 4.18 darab 3.8. 84.63 tolak angsa. Kemudian bahagi dengan 3.8. Okey. Okay. Right. So ini kalau you nak guna dalam unit kilojoule dengan kilogram. Salah. Kat sini. So boleh guna mana-mana yang awak nak guna. Nak guna joule, gunakanlah joule. Awak nak guna kilojoule, gunakanlah kilojoule. But make sure kalau awak dah mahir dengan joule, mahirkan jalan satu. Nak main tukar-tukar, make sure you alert dengan ke semua unit yang awak ada dalam chapter ni. Kita dalam formula ni lah. Supaya awak tak tersilap unit awak nanti. Okay. So ini nombor 2. Habis. Nombor 3. Question 3, 3A. Okay, sebelum tu, kalau awak nak guna dalam Kelvin, kalau Kelvin pun masih lagi 3.8. 3.8 degrees Celsius is equivalent to, saya guna color merah ni, equivalent to 3.8 Kelvin. Dia sama tau. Sebab dia adalah perbezaan suhu. Maksudnya dia akan berbeza sebanyak 3.8 degrees Celsius. Bermaksud dia akan berbeza sebanyak 3.8 Kelvin. Jadi ini jangan pula awak ambil 3.8 tambah 273. Itu jadi lain lah. Itu pun salah. Jadi ini mesti sama. Okay, nombor 3 pula. Sambung. Number 3, in an experiment, 2 gram of benzene. Benzene lagi. Yeah. 2 gram of benzene, C6H6, were burned in a bomb calorimeter. A temperature change of 9.62 degrees Celsius was recorded. If the heat of combustion benzene is 3268, calculate the heat capacity of bomb calorimeter. Yang sama je soal atas. Dia punya mole equal to 2 divided by inilah mole C6H6. Mole mass 12 darab 6 tambah 6 78. 2 bahagi 8 0.02564. Okay. If the heat of combustion is negative 3268, calculate the heat capacity. So, nilai Q equal to 0.02564 times with 3268. Here we go. 0.02564 times 3268 akan dapat 83.7915. Kilojoule. Okay, lepas dapat ni, heat release equal to heat absorb. So dia ada burn calorimeter. Yang ni tak ada air dalam soalan ni. Dia beza dia. Air tak dimention dalam soalan. Dia cuma bagi 2 gram of benzene. Kemudian burn in a bomb calorimeter. So dia bagi dia delta T. If the heat of combustion benzene itu. Dia kata
Oh, belum meter. So I langsung tadi sebut langsung pada question number 3A. So I tak akan exact apa-apa lah. Heat release equal to heat absorb. So absorb by, yang ini kita cuma ada kalorimeter sahaja. Release by 2 gram C6H6 benzene. So untuk 2H6 ni, yang ini 2 gram ni, so ini dia punya mole, mole dalam yang kerja macam yang ni lah. So yang ni kita guna, okay, nak guna kilojoule, dia sudah apa? Peak capacity lah. Nak guna kilojoule ke nak guna joule? Ha, pulanglah pada awak. Yang ni saya guna balik joule. So ini kalau jadikan dia dalam joule, 83 1, 2, 3 791.5 joule. Tu kalau saya tak suka nak tukar joule, malah nak tukar unit. Right? 83791.5 joule equivalent to C besar ataupun C untuk kalorimeter times with delta T. 83791.5 joule equal to C times delta T 9.62. So dia punya C akan jadi, C untuk kalorimeter will be bahagi 9.62. Oh, 837 bukan 791.5 bahagi 9.62. So akan jadi 8710.13 joule per Celsius. Atau kalau nak guna kilojoule, kalau tukar balik, so 8.71 lah lebih kurang kilojoule per Celsius. So ini atau lah either one. Okay, alright, so itu untuk question number 3. Kita macam senang sikit. Yeah. Okay, so nombor 3A ni sahaja. Nombor 3B. Nombor 3B kena ada cycle. Okay, B semasa kat bawah lah. Nombor 3B, 3B, 3B yang pertama ini. Masa kat atas. Tak maaf, saya ketikkan tengok. Saya buat dia. Alright, untuk 3B, the bond Haber cycle for the formation of calcium chloride is shown in figure 1. Dia bagi dia punya gambar rajah kat sini. Okay, soalan dia, complete the empty box in figure 1 and then calculate the enthalpy of formation of calcium chloride. So kita zoom pada bahagian ini sahaja yang ada kotak ni. Okay, so if you look at this diagram, part yang bawah ni, so this part is the element. Oh, wow. Oh, saya kena ketikkan size. Oh.
So ini adalah elemen. Baca calcium solid dengan Cl2 gas molecule. Ini elemen. So sampai dekat atas ni. So kalau awak tengok Cl2 dekat sini dengan Cl2 dekat sini masih lagi belum berubah apa-apa. Maksudnya yang tengah-tengah ni, in between yang kita baru buat ni, mana peptide tadi dah lah. So ini mesti proses ni. Ini mesti adalah atomization. Atomization of calcium. Saya tak tahu awak dah belajar belum bond Haber cycle. Okay. So daripada elemen, dia kena tukar jadi atom dulu. Lepas atom baru dia boleh buat. Yang ni atas ni dia akan buat proses ionization energy. So kat sini should be calcium solid, dia tukar jadi calcium gas sepatutnya lah. Okay, plus yang ini Cl tak ubah, so dia akan maintain sebagai Cl2 macam tu. Okay, lepas tu ini adalah IE, so dia sepatutnya dia akan buat Ca+, kemudian baru jadi Ca2+. Sepatutnya macam tu. Yang ni dia through gap sekaligus. Dua-dua. And then daripada sini baru kita nampak calcium 2 plus gas dekat sini dengan calcium 2 plus gas dekat atas ni, dia tak ada perubahan apa-apa. Okay. Yang ni dia maintain ataupun dia constant. Constant dia tak ubah. So yang ubah kat sini adalah Cl2 dia tukar jadi 2Cl. So ini adalah atomization of chlorine. And then daripada Cl jadi Cl minus. Tengok yang ni, saya kali hijau. Ca2+ pun masih lagi maintain, tak ubah apa-apa. Yang dia ubah cuma dia punya klorin. Daripada 2Cl gas atom, dia tukar kepada ada charge kat sini pula. Ya, so ini dipanggil sebagai electron affinity. Okay, yang ini baru dipanggil sebagai lattice energy. Okay, so elemen jadi atom, atom tukar jadi ion, ion baru tukar jadi lattice. So daripada calcium elemen tukar kepada atom dulu, atom baru jadikan dia ion plus. So yang ni Cl2 elemen, chlorine elemen tukar jadikan dia atom dulu, dah dapat atom baru tukar jadikan dia ion. Dah dapat ion dua-dua sekali, Ca2+ dengan 2Cl-, baru you buat lattice energy ke bawah ni lah. Kita dapat yang bawah ni. So yang tertinggal dekat sini, so yang masih lagi missing kat sini, daripada elemen kita dapat solid ataupun daripada elemen calcium solid plus Cl2 gas molecule to get CaCl2 solid. So ini adalah enthalpy of formation. Alright, okay. So itu yang bawah tu lah. Kembali. Oh, sini dikit je sebenarnya. Okay, so complete the empty box in figure 1 and then calculate the enthalpy of formation in calcium chloride. So saya dah letak kat dalam ni. Ini saya punya empty box tu. So. Okay. But saya tahu gambar ni kecil, so saya tulis baliklah kat bawah. So kat bawah ni saya cuma tulis dia punya equation sahaja. So yang dalam box, in box, so you akan tulis dia sebagai calcium gas plus Cl2
guys. So ini saja. Okay. So ini untuk equation di dalam boxes itu sahaja. And then calculate delta HF. Calculate enthalpy of formation. Okay. So untuk enthalpy of formation, so saya tunjukkan sikit. Saya assume jawab mungkin belum belajar. So saya buat kat sini. Jadi ini tadi kita punya ini enthalpy. So yang kita nak cari, okay, saya buat garis kat sini. Saya ada kat sini satu. Yang kita nak cari adalah yang ke bawah ni. Ini unknown, delta HF based on yang ni. Okay. Kemudian kita akan ada, okay, saya buat dari hitam dulu. Ada 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ini 4. Ini kita ada ini naik atas. Ini pun naik atas. Ini pun naik atas. So, ini turun balik. Ini turun ke bawah ni. Okay. So, kalau awak tengok pada gambar rajah yang sebelah kanan tu, yang tali merah dan tali biru, anak panah yang ada cuma dia ada satu yang ke bawah. Okay. Yang lebihnya sebenarnya dia macam bersambung. Kalau pasang lah. So, yang color merah ni, so delta HF should be yang color merah ni. So, the one in red should be equal to the sum of every enthalpy yang color biru ni. So ini adalah sebenarnya adalah definition Hess law sebenarnya ni. Okay. Kalau you refer balik dalam Hess law, okay, the amount of enthalpy change is equal whether the reaction takes place in one step, kalau merah ni one step, or a series of steps, yang kalau biru ni, step 1, step 2, step 3, step 4, step 5 lah. So nilai delta H sama ada awak guna yang kalau merah atau awak guna yang kalau biru, last sekali dia nilai mesti sama. Itu ikut definition Hess law lah. Maksudnya kedua-duanya akan pergi ke tempat yang bawah ni juga. Either awak straight away turun bawah atau you naik dulu setingkat, niatan-niatan dia baru awak turun. Okay. So itu untuk gambaran je lah. Macam mana kita nak calculate. So kat sini bila kita nak kira yang merah ni adalah kita punya delta HF. Delta HF is equal to, ha, tambahkan, kata ini nombor 1, ini nombor 2, ini nombor 3, ini nombor 4, ini nombor 5. Ha, so, 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5. Tambahkan ke semua sekali. Okay. So, kita pergi ke bawah ni. Back to blue color. So, delta HF is equal to the sum of the semua yang ada. So, kita ada apa tadi? Positive 190. Kemudian, we have 1730 plus 242 plus negative 708 plus negative 242. Kemudian 718 and then 2249. Okay. Tambah 1330 242 tolak 308 tolak dengan 2249, so akan dapat negatif 795 unit kilojoule
Pemul. Okay, dah ada dah pemul ni. Kenapa muncul pemul? Sebab dalam you punya chemical equation kat sini, dia to produce 1 mole of CaCl2. Okay, sebab dalam ni, dia cuma menghasilkan 1 mole je kat sini. Walaupun dalam equation ni dia guna kilojoule, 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 but jawapan akhir dia minta enthalpy of formation. Okay, enthalpy normally dia refer kepada 1 mole. So, equation pun dia refer kepada 1 mole. Jawapan akhir mesti ada kJ per mole. Right? So, ini untuk question number 3B1. Okay, B2. The enthalpy of solution for calcium chloride crystal is 81.3 kJ per mole. Based on the data from the above bond cable cycle, calculate the enthalpy change for the reaction below. Sekejap. Okay, langsung ni. Nampak. So, daripada gas dia tukar kepada aqueous. Okay, dah ada aqueous and then dia kata enthalpy of solution. Dia bagi nilai 81.3 kJ per mole. So, based on the data above, calculate enthalpy change for the following reaction. Okay, sebenarnya based on the data yang ni, sebenarnya yang dia suruh awak cari mana. Okay, yang ni sebenarnya kita nak guna lattice energy sahaja dia punya data. Calcium gas jadi aqueous. Okay. Number 2. Okay. Yang dia nak cari adalah Ca2 plus gas campur dengan 2Cl minus gas. Dia tukar jadi Ca2 plus aqueous and 2Cl minus aqueous. Yang ni yang known. Okay. So, dia kata enthalpy of solution for calcium chloride crystal, crystal which is a solid, is 81.3 kilojoule per mole. So, saya buat somewhere kat bawah ni. So, daripada CaCl2 solid, okay, dia tukar jadi aqueous, dia punya nilai negatif 81.3 kilojoule per mol. Kenapa 1 mol? Sebab kat sini 1 mol. 1 mol of solute completely dissolved in water to produce dilute solution. Itu enthalpy of solution punya definition. So ini kita dah sambung. Yang kita belum sambung cuma sebelah sini sahaja. Kita sambungkan kat sini. So, tu pula lawan nak buat dari solid ke gas ataupun gas ke solid. Saya akan buat dia macam ni. Okay. Sebab daripada calcium 2 plus gas plus 2Cl minus gas menjadi CaCl2 solid. Ini adalah lattice energy. Dan you boleh refer balik dalam you punya gambar rajah yang atas ni tadi. Okay. Calcium 2 plus gas campur dengan 2Cl minus gas dapat balik CaCl2 solid. Okay, nilai dia adalah negatif 2249 kilojoule. So, dia punya value kat sini negatif 2249. Ini adalah kJ. So, yang kita nak cari adalah yang single step. So, ini yang kita nak cari. Eh, kalau biar pula. Biru. So, ini yang single step. Yang bawah ni adalah yang ada dua step. So, nilai 1 kat sini equal to 2 kat sini lah. Boleh? Okay. Ataupun kalau saya buat dalam bentuk, okay, ini adalah delta H1. Kat sini delta H2, kat sini delta H3.
So delta H1 yang kat sini, delta H1 delta H1 yang bawah ni adalah delta H2 plus delta H3. So nilai delta H1 is equal to negative 2249 plus 81.3. 2249 tambah 81.3. Negative N. Buku negatif sign. Negative 81.3. So negative 2249 minus 81.3. Kita dapat negative 2330.3. Calculate the entropy change, so itu je lah. Okay, basically ini adalah enthalpy of hydration sebenarnya. Enthalpy of hydration of Ca2 plus gas N Cl minus gas. So dia melibatkan dua sekali kat sini. So dia unit kilojoule, bukannya per mol. Sebab kita imbuah Ca2 plus dengan Cl minus N2 Cl minus. So dia imbuah macam ni lah. Right, so itu untuk nombor 3B. Kita boleh cek jawapan dulu betul ke salah. Okay. Sama. Nombor 1 sama. So masa tinggal lagi lebih kurang dalam 10 minit. So kita buat lagi satu soalan saja, nombor 4. And then to be itu je lah. Nombor 5 tak sempat. Sempat jadi kita nak buat benda awal sikit. Okay, question number 4. Tak banyak soalan ni. Sebelum LACL je. Right, so calculate the enthalpy of hydration of Cl- in the dissolution process of LiCl using energy cycle method. Macam sama soalan-soalan yang kita dah buat sebelum ni, lebih kurang aja. Macam nombor 1B. So ini kalau info pada soalan 1B, cycle dia sama, dia lain nilai sahaja. Alright, so saya start dengan lattice energy dulu. So Li solid plus half Cl2 gas to produce LiCl solid. Sekejap lah, saya rasa macam saya lupa nak buat half pada nombor 1 tadi. Sekejap, nombor 1. Okay, tak. Dia betul, saya yang salah kat sini. Okay, silap. Jangan saling, takkan balik. Sebab dia adalah lattice energy. Lattice energy mesti start dengan gaseous ion. Okay, betul. Lepas tu tukar jadikan dia lithium plus aqueous. So dengan ini pun akan jadi aqueous Cl minus aqueous. Kemudian daripada solid ni tukar jadi aqueous kat sini. Okay, so kalau kita nak labelkan dia, ini adalah lattice energy. This lattice energy apalah.
This one is delta H solution, enthalpy of solution. Untuk yang ini, dua-dua ni adalah delta H hydration. Tapi untuk respektif ion lah. Okay, lattice energy negatif 846 kilojoule per mole. Enthalpy of solution is negatif 37 kg per mole. Hydration Li kat sini, so negatif 510 kilojoule per mole. Calculate hydration of Cl-. So, ini unknown. Okay, kalau dia tengok pada anak panah yang ini, dia bentuk dia macam ni. Satu ke bawah, dua juga ke bawah. Kemudian dia ada daripada tempat yang sama kat sini. Dia daripada sini pergi ke tepi, then baru dia turun ke bawah. Okay. So, 846 dengan 37 yang kalau merah ni dia sekaligus. Ini pergi ke bawah lah. So, atau kalau kita nak label, sini kita punya start, sini kita punya stop. So, yang stop ni, kedua-dua ni 510 plus ini, saya buat delta H hydration. Sebab kat tu ni biar je lah hydration kan. So, negatif 510 untuk lithium plus dengan delta H hydration Cl macam ni je equal, ini yang color biru, yang color merah tu sebelah sini dia guna negatif 846 plus negatif 37. So delta H hydration dia akan jadi negatif 846 tolak 37 tambah 510. Ini hydration for Cl-. Jawapan dia akan jadi negatif 846 tolak 37 tambah 510. Negatif 373 kilojoule per mole. So, sampai nombor 4 sahaja nampaknya hari ni. Tak apalah. Cuma pasir. Dan soalan 5 pun lebih kurang. Soalan 5A, 5B. 5B masih lagi LICL. Dah sama je sebenarnya. Banyak juga. Itu mungkin mesti. Sampai nombor 14. Alright, so itu sahaja untuk hari ni. Terima kasih kerana stay untuk menjawab soalan pasir. Okay, so kita jumpa lagi selepas tambah rutin. Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay. Oops.